Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man wala amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah. Pagi ini kita sambung apa yang telah pun kita bincangkan pada minggu lepas iaitu ayat-ayat di dalam Al-Quran yang membicarakan tentang perang badal yang berlaku pada hari Jumaat tanggal 17 Ramadhan pada tahun kedua Hijrah. Kalau ikut kalender kita tahun ni hari esok lah kot, Insya insyaAllah ke hari ni 17 Ramadhan. Baik, uh, kita sambung untuk kronologi yang mana kita telah sampai pada isu yang ke-8 yang mana hari ini kita akan lihat ayat yang bagaimana Nabi SAW sudah pun sampai ke tempat yang ada sumber air iaitu di Badar kemudian di situlah Nabi SAW mendirikan satu khemah tema adalah digunakan untuk baginda Nabi SAW berada di situ dan dilantik pengawan di kalangan para sahabat untuk melindungi Nabi SAW. Kalau sekarang tuan-tuan pergi di Madinah, pergi ke Badar, ada satu masjid namanya Masjid Al-Arish Itulah dulu tempat itulah dibinanya khemah Nabi SAW berada di dalam itu. Kemah tu dah tak ada lah. Tapi dia dirikan masjid. Namanya Masjid Al-Arish. Masjid dia warna putih. Jadi kenapa masjid tu didirikan? Sebagai nak mengingatkan di situlah Nabi SAW berdoa sungguh-sungguh kepada Allah tangan dia angkat punya tinggi sehingga jatuh selindang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita akan lihat uh, tentang pertembungan di antara dua tentera. Baik, kita sambung pada ayat yang berikutnya iaitu ayat yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang uh, pertembungan بسكاني لكن تسامح أن يأتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وَإِنْ تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَإِنْ تَعُودُوا نَعُدُ ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وان الله مع المؤمنين ke okay, ayat ini sebenarnya adalah berkaitan dengan permintaan Abu Jahal dia doa supaya dia di pihak yang benar dia minta supaya Allah taala binasakan tentera Islam ni maka maklumat itu Allah sebut dalam surah al-anfal ayat 19 yang kita baru baca sebentar tadi Muka surat 179 yang mana ayat ini bermaksud jika kamu wahai orang musyrikin memohon supaya diberikan kemenangan bagi pihak yang benar maka sesungguhnya kemenangan yang kamu pohon itu telah pun datang jika kamu berhenti daripada nak memusuhi Muhammad maka itulah tindakan yang amat baik bagi kamu dan jika kamu kembali nak memusuhinya kami juga akan kembali kembali apa mengalahkan kamu dan Allah memberitahu dan golongan iaitu angkatan perang kamu sekali-kali tidak akan dapat menyelamatkan kamu sedikit pun walaupun bilangan angkatan tentera kamu itu lebih ramai sesungguhnya Allah bersama-sama dengan orang yang beriman jadi al-imam ibnu kaithir ada membuat uh, komentar tafsiran ayat ni beliau mengatakan ada sahabat bernama Abdullah bin Sa'labah mengatakan Abu Jahal Ketika sesi nak perang tu, dia telah berdoa. Dia kata, Ya Allah, jika Muhammad ini telah memutuskan hubungan sanak saudara kami dan datang kepada kami bawa sesuatu yang tak dikenali, oleh itu binasa kalah dia esoknya. Maknanya malam tu, Nabi berdoa, Nabi bermunajat juga. Dan Abu Jahal pun dia berdoa. Sebab perang ni perang lawan hubungan kaum kerabat. Saudara di Islam ke, dia kafir ke, dia akan sambil lawan. Jadi seolah-olah Abu Jahal kata apa? Muhammad ni datang dialah memecah belahkan kami. Binasakanlah dia. Tapi sebenarnya siapa yang kebinasa? Dia yang kebinasa. Nanti kita akan lihat bagaimana dia tu dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla. Maka bertemulah kedua-dua tentera Islam dengan tentera musyrikin Mekah. Okay, surah Al-Imran ayat 13 muka surat 51 Allah Subhanahu wa taala berfirman. Tapi tuan, -tuan tak baca lah ayat ni ya. Eh? Saya baca je sebab nak jimat waktu esok akhir untuk kita cerita tentang perang Badar ni. Baik. Tuan-tuan, Allah Ta'ala berfirman, قَدْ كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِي فِئَتَيْنِ الْتَقُوتَةِ fiatun تُقَاتِلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَأُخْرَى kafirah." Allah kata, sesungguhnya telah ada suatu tanda bukti bagi kamu. Okey, ayat ni sebenarnya kalau nak faham dia, kena tengok ayat sebelum 13. Kalau tengok ayat nombor 12 Allah ada bagi tahu kamu orang kafir pasti Allah akan binasakan. Jadi Allah Taala pun bawalah contoh bukti kamu akan dikalahkan wahai orang Yahudi ada pada peristiwa dua pasukan yang telah bertemu di medan perang. Satu pasukan adalah yang berperang di jalan Allah dan satu lagi pasukan mereka ini adalah golongan kafir musyrik. Lepas tu Allah Taala kata apabila dua ni telah bertemu bertempur Allah kata ya raunahu mislaihim ra'il ayn. Allah mengatakan dan orang kafir musyrikin itu dia melihat dengan pandangan mata dia dia nampak pasukan Islam ni ramainya berbanding dengan pasukan mereka. Allah Ta'ala telah buatkan orang kafir musyrik dia nampak tentera orang Islam yang seratus lebih, tiga ratus lebih tu, lebih daripada bilangan tentera mereka. Sebenarnya tiga ratus je. Tapi mereka nampak macam, ramai tentera orang Islam dua kali ganda daripada pasukan mereka. Lepas tu Allah buat semua tu untuk apa? dan Allah sentiasa menguatkan siapa yang Allah kehendaki dengan Allah memberikan pertolongannya sesungguhnya pada peristiwa itu terdapat satu pengajaran bagi orang yang berakal yang dia berfikir so ayat ni bagi amaran kepada ahlul kitab kalau kau nak tahu Muhammad itu benar Allah bersama dengan dia Allah tolong Islam Ha, ada cerita yang dua pasukan tadi yang bertemu Iaitu Perang Badar Baik, kemudian tuan-tuan uh, Kita lihat uh, Surah yang satu lagi Yang ini dia Yang ini dia dua-dua tengok Allah Ta'ala buatkan mata orang beriman Dia tengok tentera musuh macam mana Tentera musuh dia tengok tentera orang beriman macam mana Ya, ini dalam surah Al-Anfal ayat nombor 44 muka surat 182. Okay, kita tengok ayat dia tapi tak perlu baca. Allah mengatakan wa يُرِيكُمُهُمْ idh yurikumuhum idhil فِي fi a'yunikum وَيُقَلِّلُكُمْ wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amra kan okay, maf'ula. Allah mengatakan dan ingatlah ketika Allah memperlihatkan mereka kepada kamu semasa kamu berjumpa dengan mereka. Memperlihatkan mereka kepada kamu semasa kamu berjumpa dengan mereka. Maksudnya Allah Taala buat memang Allah telah rancang dua-dua ni Musuh dengan orang Islam Mesti akan bersemuka Jadi Allah buat Orang Islam nampak Pasukan musuh tu apa Jumlah mereka sedikit Pada pandangan mata kamu Allah buat mata orang Islam ni nampak Tentera musuh ni Ingatkah ramai Sikit je diorang ni So jadi berani lah Dan kamu pula Diperlihat bukannya berjumlah sedikit pada pandangan mata mereka. Yang pihak tentera pula, yang musuh pula, dia tengok. Dia tengok apa? Dia tengok, ah kacang je lah tentera orang Islam ni sikit je. Boleh faham tak? Kalau yang tadi, ayat tadi apa? Eh, ramainya. Tapi kali ni, Allah buat seperti mana mereka merendahkan lawan dia. Nampak macam, Alah boleh makan lah, boleh tewas lah dia orang ni. Okey, boleh faham tak? Eh? Allah buat dua pandangan macam tu kerana Allah hendak melakukan suatu perkara iaitu Allah nak menangkan Islam yang telah ditetapkan berlaku. Dan ingatlah kepada Allah jualah segala urusan itu dikembalikan. Jadi para ulama tafsir mereka gabungkan surah Al-Anfal tadi dengan ayat yang surah apa tadi tu uh, surah ali imran tadi ha maka dapatlah maklumat macam ni okey masa mula nak berperang orang islam nampak tentera musuh ni tak ramai supaya mereka lagi berani Lepas tu tentera musuh pula tengok jumlah tentera islam eh ramai juga dan akhirnya tentera Islam melihat orang kafir sedikit daripada mereka. Maknanya Allah Ta'ala dia buat orang Islam ni jadi berani. Tak melarikan diri. Itulah yang Allah tolong pada pandangan mata. Dan saya nukilkan Abdullah bin Mas'ud. Dia pernah tengok waktu dia pergi perang tu dia kata apa? Eh kami tengok musuh ni sikitnya dia orang. Lepas tu dia cakap dekat kawan dia duduk dekat dia tu. Dia kata, eh kau tengok dia orang, 70 orang je kan? Kita belajar berapa? 1000. Tapi Allah Ta'ala buat mata orang Islam nampak musuh dia 70 orang. Lepas tu kawan dia cakap apa? Eh tak lah, bukan 70. Aku nampak macam 100 orang je. Lepas tu mereka dapat tangkap satu musuh. Mereka, uh, mereka tanya, kau orang ni sebenarnya berapa ramai? Dia kata kami ni seribu. Maknanya Allah telah mengunyakan nikmat apa? Melihat musuh itu jumlahnya ke? Kecil. Dan waktu tengah perang, perang, perang tu. Maka Nabi SAW di dalam kemah yang dibina tu. Nabi berdoa. Angkat tangan punya tinggi. Boleh nampak ketiak Nabi yang putih. Jatuh Nabi punya selindangnya. Antara doa Nabi SAW dalam hadis Nabi kata ya Allah sesungguhnya aku memohon kepada engkau untuk engkau menunaikan janjimu ya Allah jika engkau berkehendak engkau tidak akan disembah maksudnya nabi kata apa ya Allah engkau tunaikanlah janjimu ya Allah untuk tolong orang Islam kalau kau menangkan orang kafir ini nescaya engkau tidak akan disembah lagi Nabi doa, doa, doa. Sampai kan Abu Bakar pegang tangan Nabi. Abu Bakar kata apa? Hasbuk. Abu Bakar kata apa? Cukuplah ya Rasulullah. Cukuplah doa macam tu. Kemudian, Nabi SAW keluar daripada kemah. Nabi pun kata, golong. Nabi baca satu ayat. Suratul Qamar, ayat 45. Nabi kata, Sayu'zamul jam'u wa yuwalluna dubur. Mesti mereka akan dikalahkan dan mereka akan mundur ke belakang. Baik, kita lanjutkan surah Al-Anfal ayat 9 sampai 12. Doa, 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 doa. Apa yang muncul? Allah dengar tak doa Nabi SAW? Allah mendengar. Dengan Allah buat apa? Mari kita baca ayat dia, nombor 9. Boleh? Al-Fatihah. اذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم اني ممدكم بالف من الملائكه مردفين Ah, uh, hilang dah suara tuan-tuan dan perempuan. Ini tanda banyak tadarus. Alhamdulillah. Ingatlah ketika kamu memohon pertolongan daripada Tuhan kamu. Allah ingatkan Muhammad. Ingatkan dia orang. Kau cerita balik kat dia orang waktu kau doa-doa tu. Kami perkenankan permohonan kamu. Macam mana Allah perkenankan doa Nabi? Allah kata sesungguhnya. Aku akan bantu kamu dengan seribu daripada malaikat yang dia akan datang berturut-turut seramai seribu orang. Lepas datang, datang. Lepas datang, datang para malaikat. Ayat ni sebenarnya kita kena gabungkan dengan ayat lain yang ada dalam surah Ali Imran. Ayat 1, 2, 4 dan ayat yang lain. Okay, saya lanjutkan terus kepada surah Ali Imran. Tapi sebelum tu kita lihat dulu. Uh, ayat nombor 10, saya tak bacakan. Kita cepatkan. Huh? Uh, kenapa Allah kabulkan doa Nabi? Dua sebab. Allah nak bagi berita gembira dan Allah nak meneramkan hati orang yang beriman. Sebab, ni tengah klimat perang ni. Okey. Kemudian waktu Allah nak turunkan malaikat tu Allah telah sampaikan maklumat kepada malaikat Allah beri wahyu apa wahyu dia ayat nombor 12 Allah mengatakan ingatlah ketika Tuhan kamu mewahyukan kepada para malaikat Allah pesan kepada para malaikat yang nak turun yang bantu Nabi Segibu tu sesungguhnya aku bersama-sama kamu akan tolong tentera Islam. Lepas tu Allah Ta'ala kata apa kepada para malaikat? Tetapkan hati orang yang beriman tu. Jangan bagi dia lari pada perang. Jangan bagi dia takut. Allah kata apa? Aku akan mengisi hati orang kafir. Perasaan takut kata Allah. Allah kata apa? Aku akan buat orang kafir ni takut kepada orang Islam. Lepas tu Allah Ta'ala kata oleh itu pancunglah leher mereka dan potonglah tiap tiap anggota mereka. Potong tangan, potong kaki. Para ulama tafsir menerangkan. Ayat ni Allah suruh siapa yang pancung? Kalau ikut Imam Muttabari, Al Allah Ta'ala memberikan tunjuk ajar kepada orang Islam, musuh tu kena buat apa? Potong kepala dia. Lepas tu potong tangan dia, kaki dia. Dan ada pendapat mengatakan Allah juga perintah kepada malaikat Supaya tolong orang beriman pancung kepada musuh tu. Dan tuan-tuan dalam hadis Nabi SAW, saya pendekkan. Tengok ya, malaikat perang ni. Kata Nabi SAW, waktu Nabi doa tu kan? Kan Allah kabulkan doa Nabi betul? Lepas tu Allah wahyu pada malaikat kan. Lalu Nabi keluar daripada kemah. Nabi kata, ah ni Jibril ni. Dia sedang memegang kepala kudanya. Dia memakai pakaian perang. Maknanya Nabi mengetahui tentang hadirnya para malaikat. Dan tuan-tuan, malaikat yang sangat ranking dia tinggi eh malaikat yang ranking dia tinggi selain daripada Jibril adalah malaikat yang turun membantu orang Islam di perang Badar. Sebab itu sahabat Nabi ranking mereka tinggi darjat dia adalah siapa yang keluar berperang di perang Badar. Dan malaikat kata apa? Macam tu juga geng kami malaikat yang pergi berperang tu adalah mereka yang mulia. Macam itulah para sahabat Nabi pergi berperang. Dan berapa sebenarnya jumlah malaikat yang turun tu? Seribu ke? Atau ada bilangan lain? Dan ada satu lagi maklumat. Nabi SAW dia ambil debu. Dia buat apa debu tu? Esok kita sambung. Buat tak dah ni, 21 minit tu kan tak nak tadarus lagi. InsyaAllah esok sempat habis. InsyaAllah ain eh, sebagai penutup kepada pengisian uh, apa ayat-ayat tentang perang badar aku laquli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعاصر إن الإنسان لفي إلا الذين آمنوا